Headshot. Fire in the hole. Dekat situ pantat. Gas out. Ah, kill. Jangan bodoh kill dia tadi. Fire in the hole. Gas. Mary top ada. Mary top. Bapak dah nama dia pun nak ikut tu. Ya. Padahal kau pun nak pergi kak. Duduk je luar. Mary ada ya? Mana kau ni? Okay, Mary ya. Ultra kill. Ni dalam ni kosong lah. Dekat store satu, store kecil. Store kecil. Apa setiap hari? Dua hari. Kau pergi ni? Tak eh? Tak. Bastop. Oh tak. Sing lah orang main game babi. Lelu lah. Sing lah boh. Orang main fun-fun. Otak. Kumpul dengan pro fun-fun. Rush satu, rush. Atas ada. Rush lah. Kill. Eh, si gemuk dia pada. Bawah eh. Bawah dua. Apa kau datang kat aku lah? Mari. Masa aku nak pergi mana bangang? Tengoklah sana. Aku tengah tengok sini. Hey, kat aku dua kan. Kat aku dua. Waduh. Bising lah kau nak makan apa ni? M24. Kat aku ada satu. Mana tadi? Uyuh. Lurus sial bulat dia. Dia kira keluar datang sikit. Bum. Mana ni? Nak ambil lah ni. Apa kena kaya ni? Kenapa? Pakai lah. Sekian nak tengok pakai tu full bagang kat kompi tu. Fun-fun eh. Korang ni sampah lah. Mampus. Wah, tadi dia sampah tu. Tak ada. Senyap kan? Apa korang? Wah. Senyap ke tadi. Tolong aku, Syal. Bising lah ni. Apa yang bising? Kau nak main fun-fun, baik aku boost suicide je, pantat. Kagu. Kagu je, kagu dapat kiri. Tak ada tu. Aku nak hai-hai lah. Atas ada ke, top dia. Pergi lah ke? Haa, pergi lah kau tu. Ya. Baik diri. Saya sikit. Aku low. Carry kat bas. Dua. Belas lah. Siapa nak pergi tu? Dua. Gitu lah. Rush. Bos pergi. Puki. Gila A pun. Set lah. Dua kat bos tadi. Lambat dah. Kat belakang lori tu tadi. Eh. Lagi satu dalam store. Stop. Set B. Mission accomplished.
Nice time. Kau pick off. Oh, kau tu lah, bagi satu lah. Ada tag eh, ada tag mah. Bom ada tag. Tak ada mah. Ada balik bom, balik bom. Rasa, rasa. GB lah. Dapat GB, GB. Memang dapat, tak ada orang. Gas. Yang tak ada. Tak aku satu. Dia. Kak dia ada satu. Ni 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 ni. Kak dia ada B. Kak ada dua, ada dua, ada dua. Ada dua. Ada dua. Alah, aku tahu B mana bekas. Patut kau cakap B, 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 B. Mary, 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 Mary. Backstep eh, backstep. Satu backstep eh. Okay. Ah, Didi pula. Kenapa? Didi, Didi. Operation is a go. Ah, sorry. Okay, okay, jaga. Bawah. Gas, gas, gas. Eh, backstep eh. Pasal kill. Tunggu apa kill? Pasal apa yang cakap makro ni? Set kill, set kill. Tunjuk kill. Tunggu apa? Apa dekat? Sama mana sniper boleh satu hit. Siapa kata? Mary top. Lari aku ni. Lari aku ni. Aku tengok backstep bang. Ha. Aku tengok sana. Spawn, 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 spawn. Belah lagi, lebih lah. Point kau kan. Okay, dekat Achim. Mission accomplished. Good. Siapa kata tadi? Mari kira. Ya, aku ada sniper. Kago satu hari. Kago kill. Dua kill. Aku jaga sini, aku jaga sini. Oh, boleh. Baik, baik. Kau tu tak ingin. Baik, baik, baik. Satu top lah, satu top, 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 top. Nice. Babi aku terpancing. Top lagi satu eh, top lagi satu lagi. Top, top last, top last, top last, top last. Jaga kaku, hey, jaga kaku kill. Woi, depan kau. Bos kat atas tu. Mission accomplished. Masih nak pergi sana juga. Siapa? I kill. Bos tu belakang. Nama kat depan. Saya kena dengar kill. Baik kill. Kagu ramai eh. Kagu ramai. Sila sila sila. Kagu ramai aku nampak. Dekat sini eh. Satu masuk. Satu masuk kan. Nampak lagi, sorry lah. Pon kita. Oh, duduk. Lepas, lepas, lepas. Lepas, lepas. Lepas, lepas. Lepas, lepas. Lepas, lepas. Bom, bom. Kita, pon kita dulu tu. Bom set, bom set, bom set, bom set. Bom set, end. Tak lah, kat bawah tangga. Kaki tu.